بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في <applause> الدين وعلمنا التأويل اللهم إرزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا الكمي كني كالهبك كمي ينذر منفعا ورزقي ينبغي دن عمل يمن درم آمين يا رب العالمين Yang saya muliakan tuan pengerusi tuan imam pegawai Syarab, para asatizah tuan-tuan guru ustazah pemimpin masyarakat muslimin muslimat yang dirahmati yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian pertama sekali marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan kasih sayangnya, kurniaannya, dapat sama-sama kita mengimarahkan masjid kita dengan kita solat maghrib berjamaah. Sehingga so, dapat sama-sama kita menyambung pengajian tafsir surah Al-Mulk. Yang mana sebelum ini tuan-tuan telah di, um, diajar ataupun dikongsikan oleh Ustaz Ruslan. Maka kita mendapat khabaran bahawa beliau kurang sihat Maka sekarang dalam proses uh, membuat rawatan Sama-samalah kita mendoakan beliau supaya beliau kembali sembuh, sihat Dan berdapat sama-sama uh, menyambung pengajian <coughs> tafsir ini Maka tuan-tuan saya hanya diminta untuk membantu menyambung membacakan surah ini mudah-mudahan kita sama-samalah tidak tertinggal ataupun dapat meneruskan sebagaimana inilah amal ataupun perbuatan salafus salih yang terdahulu sekiranya majlis itu telah berjalan maka mereka tidak meninggalkan kosong begitu maka dia meminta yang lain untuk menggantikannya sebagai contoh kalau tak silap saya imam um, kita sebut Nu'man bin Thabit ataupun imam Abu Hanifah ketika mana beliau menjadi murid kanan kepada Hamad bin Sulaiman maka ketika Hamad bin Sulaiman dalam ketiadaan beliau maka imam Abu Hanifah lah yang lain menggantikan uh, majlis ilmu tersebut tidaklah mengatakan saya ini setara dengan imam Abu Hanifah Ustaz Ruslan itu setaraf dengan uh, Ahmad bin Sulaiman Tetapi saya nak katakan Di sini inilah Continuously Berterusanlah pengajian itu tidaklah terhenti ha, Kita pun dah rehat lama Sebulan kan Sebulan lebih um, Memberi ruang kepada Ramadan Baik tuan-tuan Yang kedua um, Bersempena dengan bulan Syawal yang masih ada ini, uh, Saya mengajaklah semua masih belum lagi menunaikan uh, puasa enam kita dah berapa syawal Ustaz? Kan? 20 lah kan? maka ada lagi beberapa hari yang boleh kita tunaikan sunat syawal yang mana agenda kita tuan-tuan selepas Ramadan antara benda yang selalu yang kita tinggal pula selepas habis Ramadan antara ni puasa sunat Solat berjamaah. Tuan-tuan boleh tengok kejap lagi solat isyak ke apa yang ramai yang datang. Mungkin tuan-tuan juga ataupun bertambahlah sedikit atau kurang lagi. Ha, ini yang kita tidak mahu yang mana Ramadan hanya orang menunggukan Ramadan. Seolah-olah Ramadan itu sahaja kita bertuhan. Sebab tu kata Imam Yusuf Al-Qaradawi kata janganlah kita menjadi hamba kepada Ramadan tapi jadilah hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Solat berjemaah berterusan. Ramadan ke tak Ramadan pun sama. Puasa sunat pun sama. Habis Ramadan banyaklah puasa-puasa yang boleh kita lakukan. Dan juga sedekah yang kita buat bulan Ramadan Quran. Quran. Quran ni kita mengaji tentang al-Quran. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ialah orang yang mengajarkan al-Quran yang mem yang mempelajari Al-Quran dan yang mengajarnya ha, Jadi Puasa enam dengan tinggal Nabi kata Man sama Thumma atba'ahu sitan min syawalib Kana kasiyah min dahri. Siapa yang puasa 6 Bulan Ramadhan Seterusnya diikuti Dengan enam bulan syawal Seolah-olah dia puasa Setahun Saya rasa tuan-tuan dah buat ni ha, Mungkin ada Uh, anak kita tak buat pesan balik dekat anak kita, dekat isteri kita, dekat suami kita yang belum buat. Ya hey, tuan-tuan, <coughs> kita terus pada pengajian. Lah. Saya dia fahamkan bahawa uh, surah ini telah pun dimulakan oleh Ustaz uh, Roslan Hafizahullah. Uh, maka pengajian terhenti tertangguh pada ayat yang ke-9 Itu saat Ayat surah Al-Mulk أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو هسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير اذا القوا فيها سمعوا لها شهيق وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال Wahai وقالوا لو كنا نسمع Sesungguhnya aku bersumpah كنا في aku السعير فاعترفوا بذنبهم sesuatu yang السعير صدق الله العظيم kita dengan pada ayat yang ke-11 dulu Kalau sempat kita ambil 3 ayat lah. Kalau tak sempat, tengoklah mana yang sempat Maha suci Tuhan Dia yang berada di tangannya Sekalian kerajaan Di atas tiap-tiap sesuatu Adalah dia yang maha yang menentukan Dekat ayat ini tuan-tuan dah dibawakan Tentang huraian Saya lihat buku ni Maka saya bawa juga tafsir yang, uh, yang lain uh, Secara umumnya Allah Menyucikan Zatnya Tentang dia yang mentadbir sekalian alam ini dan segalanya adalah di bawah ketentuannya. Dia yang menciptakan maut dan hayat kehidupan kerana dia akan menguji kamu. Manakah di antara kamu yang terlebih baik amalannya dan dia maha perkasa dan maha pengampun. Dia yang mencipta tujuh langit bertingkat-tingkat tidak tidaklah akan kamu lihat penciptaannya Maha yang maha pemurah itu sesuatu pun dari yang pertikaian Maka ulanglah kembali penglihatan agar engkau lihat sesuatu Adakah engkau melihat sesuatu yang janggal? Allah tanya Kemudian itu ulanglah kembali penglihatan kali kedua Nescaya akan kembali penglihatan dalam keadaan payah dan dia akan mengeluh Dan kami menghiasi langit dunia dengan pelita-pelita masabih Dan kami menjadikan ia alat uh, rujum uh, Melontar syaitan dan kami menyediakan seksaan bagi <coughs> Mereka azab seksaan yang menyala Dan bagi orang-orang yang tidak mahu beriman dengan Tuhan Yang tidak mahu percaya kufur kepada Tuhan mereka adalah azab jahannam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali dan apabila mereka dilemparkan mereka akan dengar suara gemuruh sedang ianya menggelegak hampir-hampir dia yakni neraka melimpah dari sangat marah setiap dilemparkan ke dalamnya sesuatu rombongan akan bertanyalah mereka kepada mereka penjaga-penjaga neraka itu Apakah tidak pernah datang kepada kamu orang-orang yang memberi peringatan ha, maka ni ayat dia. Mereka pun menjawab sebenarnya ada sesungguhnya telah datang kepada kami Pemberi peringatan itu lalu kami dustakan dan kami katakan Tidak sebuah uh, jua pun yang Allah uh, turunkan diturunkan oleh Allah tidak lain kamu ini hanyalah orang yang dalam kesesatan dan nyata dan mereka berkata jika kami dahulunya mendengar atau kami menggunakan akal tidaklah kami akan menjadi penghuni-penghuni neraka yang menyala maka mengakuilah mereka akan dosa mereka maka celakalah bagi penghuni-penghuni neraka itu fa fasuhqal li ashabis sa'ir Maka kita um, kalau di buku um, Ma'arif Ma'ariful Quran Tafsir Surah al ini karangan Ustaz Syahril Azman Haji Abdul Halim Al-Hafiz ini pada muka surat 58. Ah ha, 58. Jadi tuan-tuan kalau buku ni tuan-tuan saya sengaja tadi bacakan balik ayat tu memandangkan kita dah berehat sebulan ni uh, nanti mungkin tertinggal dan refresh balik um, <coughs> buku ini dibahagikan pada tiga bab lah, kalau tuan, tuan tengok maka bab yang uh, ketiga ini ayat 6 sampai ayat 11 uh, ha, cara buku ini lah ha, kalau tafsir yang saya bawa ni tafsir hangkar dia berbeza sikit ha, tapi tak apa ala kulih hal yang penting dia kita nak bincangkan ayat tersebut kalau tuan, -tuan tengok ayat yang bermula ayat 6 tu Kalau tuan, tuan tengok balik ayat yang ke-6 tu <tuh> Allah Taala sebut bi rabbihim jahannam wa masir Bagi orang-orang yang kufur ingkar kepada Tuhan mereka disediakan uh, neraka jahannam dan itulah seburuk-buruk tempat. Ini ayat yang ke-6 pembahagian buku. Kalau tuan-tuan lihat ayat yang sebelum tu, ayat tu berkaitan dengan Uh, apa ni syaitan wa lahum azab as-sa'ir sebenarnya kalau tuan-tuan lihat ayat yang kelima dan keenam ni ada perkaitan yang mana tuan-tuan baca muka surat 50 tu Allah mengatakan Allah mengatakan bahawa kita pun tahu syaitan ini adalah makhluk yang suka mencuri-curi maklumat di langit maka Allah menyediakan dia panggil apa? Uh, lontaran di uh, Dia panggil apa? Apa nak sebut perkataan yang tak datang Dekat minda saya ni Satu lontaran kepada uh, Kepada syaitan ni rujum Untuk mereka tidak mendekati langit Untuk mencuri-curi maklumat tersebut Selepas tu Allah Ta'ala sebut bagi Allah menjadikan bagi syaitan itu azab yang yang pedih. Syaitan ayat yang kelima, maka ada ayat yang keenam juga ada perkaitan. Bukan sahaja syaitan yang dibakar disediakan dalam neraka, bahkan manusia yang kufur juga turut disediakan neraka untuk mereka. Jadi saya cuba nak kan uh, hubungkan kan ayat ini nanti kita akan pergi step by step supaya minda kita terpandu dengan cerita. Takut nanti tonton dah tinggal lama tu takut tiba cerita ayat ke-9 ke -9, tak tahu cerita sebelum. Ha. Maka okay, tonton tengok sini bukan saja syaitan yang dimasukkan ke dalam dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, orang-orang kufur juga dimasukkan ke dalam neraka. Sebab tu di kita Di sini dikatakan ayat Ini menyempurnakan ayat 5 Supaya tidak timbul fahaman Bahawa azab Allah Hanya khusus untuk syaitan saja Tidak Manusia juga syaitan Jin juga dimasukkan ke dalam neraka Disebabkan keingkaran mereka Kekufuran mereka Maka Allah Ta'ala kata Itulah seburuk-buruk tempat kembali. Dan ayat ini juga tuan-tuan Artinya Dalam bab akidah ini Adanya kita percaya dengan Kehidupan Semula Kebangkitan Semula Ada tak orang yang tak percaya tentang kebangkitan semula? Ramai tak percaya Orang etis tak percaya Orang kurosh yang dulu pun tak percaya Bagaimana dah mati Hancurnya tulang temulang ni Daging dah hancur Kan dimakan oleh binatang ataupun digilis oleh kereta api, dimakan oleh tanah. Macam mana Allah nak Taala nak nak bangkitkan balik itu senang saja bagi Allah Taala. Ha, ini yang kita baca surah Suratul Baqarah tu kan Alif Lam Mim wa bil akhiratihum yuqinun. Dengan akhirat itu mereka meyakininya, mereka beriman. Maka tuan-tuan pentingnya tentang kita yakin keberadaan kewujudan hari akhirat ni adanya azab kubur